Okey, so barulah cikgu boleh record. Okey, jadi malam ni cikgu kata tolong bersedia dengan soalan kelenjar endokrin yang cikgu bagi latihan kalau awak rasa uh, apa ni nama modul tu ialah modul santai tapi jeligor. Okey, nampak slide cikgu tak? Nampak cikgu. Okay, thank you. Okay, jadi malam ni kita nak buat perbincangan modul santai tapi jeli go STJ dan uh, modul ni uh, dibina oleh cikgu sendiri lah. Okay. okay. kita pergi kepada soalan satu eh. Okay, soalan satu berikut adalah tindak balas terhadap satu situasi. Ha, maknanya ini adalah tindak balas terhadap satu situasi yang dihadapi oleh seorang murid perempuan. Tolong baiki soalan eh. Aa, terima kasih kepada kelas mana eh, yang tegur cikgu itu cikgu pun tak perasan. Aa, sebab syok doa buat soalan tak perasan. Kita bagi gambar perempuan tapi cikgu tulis itu seorang murid lelaki tapi ada ovari. Okey. jadi ini adalah tindak balas dia tiba-tiba berlaku pernafasan denyutan jantung yang bertambah aktiviti metabolisma. Tolonglah ingat yang ni. Aktiviti metabolisma ni ialah maksud dia pembakaran glukosa aktiviti metabolisma ni ialah pembakaran glukosa untuk hasil tenaga meningkat tu maksud dia, pembakaran glukosa untuk hasilkan tenaga pun meningkat, ha, jadi bila dia bakar-bakar glukosa, mesti kena ada glukosa banyak, aras glukosa darah meningkat, tekanan darah meningkat, jadi kalau tengok semua benda meningkat belakang, denyutan jantung meningkat pernafasan meningkat pembakaran glukosa meningkat glukosa itu sendiri pun meningkat tekanan darah meningkat manakah antara kelenjar endokrin A, B, C, D yang telah dirangsang secara aktif semasa situasi tersebut. Okay, jadi A ni ialah kelenjar pituitari. Okay. B ni ialah kelenjar tiroid. C ni ialah kelenjar adrenal. Adrenal ni dia duduk di atas ginjal lawak dan D ialah ovari. Okey, jadi jawapan dia ialah uh, C lah. Okey, C. Kenapa C? Sebab kelenjar adrenal ni merembeskan 2A. 2A ke apa dia? Adrenalina dan aldosteron. Kelenjar adrenal ni merembeskan dua hormon iaitu A adrenalina dan A aldosterone. Okay, adrenal, eh, sorry, adrenalina ni, okay, kita baca lah deh. Ha, ni cikgu ambil daripada nota. Okay, dia kata dalam situasi cemas. So, dalam situasi cemas ni, dia panggil istilah dia. Ni memang istilah dia. Sama ada awak nak lawan atau awak nak lari. Memang nama istilah dia. Bukan kita saja-saja buat. Jadi, dalam keadaan cemas, awak ni sama ada awak nak lawan benda tu ataupun awak nak lari daripada benda tu. Jadi, hypothalamus akan menghantar impas saraf secara terus pergi ke medula adrenal. Inilah tempat ni. Ha, hantar ke medula adrenal. Hypothalamus duduk dari kepala awak, otak awak. Hantar ke medula adrenal dan merangsang sel medula adrenal untuk merembeskan adrenalina dan noradrenalina. So kalau awak tengok sini adrenalina ni hormon. Tapi kalau no ni ke apa? Neurotransmitter kan neurotransmitter tak dia awak dah bincang tak di kertas uh, uh bio tak dia noradrenalina adalah neurotransmitter ha, kemudian dia merembeskan adrenalina ni hormon jadi uh, kedua-dua hormon bila dia kata kedua-dua hormon ha, uh, masalah selalu jadi awak abaikan perkataan kedua-dua ni ha, jadi hormon adrenalina ni bertindak pantas menghasilkan gerak balas yang diperlukan semasa sama ada nak lawan atau lari jadi awak tengok dia semua benda semua akan meningkat semasa awak nak lawan atau lari iaitu yang pertama denyutan jantung meningkat kenapa poin denyutan jantung meningkat sebab jantung ni mengepam darah banyak sebab tu dia kena denyutan jantung meningkat sebab dia nak pam darah banyak kadar pernafasan meningkat sebab apa eh sebab dia nak bekalkan oksigen banyak ha, lepas tu tekanan darah meningkat meningkatlah sebab duk pam-pam darah tu tekanan pun naik. Okey, kemudian aras glukosa darah. Aras glukosa darah. Ag glukosa ni kerana untuk dia adalah substrat utama untuk kita bakar. Kita nak bakar ke apa? Mesti kita nak bakar glukosa darah banyak. Sebila bakar glukosa darah banyak, maka tenaga yang terhasil pun banyak. Jadi proses pembakaran glukosa ni adalah meningkatkan aktiviti metabolisma. Okey, jadi aktiviti metabolisma ni ialah pembakaran glukosa iaitu pengoksidaan glukosa. Jadi kalau awak tengok semua akan meningkat. Jadi dia kata sini jantung mengepam lebih banyak oksigen. Mengepam lebih banyak glukosa ke otak dan otot. Kerana tenaga tambahan diperlukan sama ada nak lawan atau nak lari dengan cepat. Dalam situasi cemas, kedua-dua sistem endokrin dan sistem saraf bekerjasama untuk menghasilkan gerak balas serta merta bagi menangani keadaan berbahaya tersebut. Okey, jadi jawapan dia yang merembiskan adrenalina ialah jawapan dia C. Okey, boleh tak? Eh? Kalau awak ada nak tanya, tanya selalu. Okey, soalan dua. Aras glukosa darah orang normal ialah 90 miligram per 100 cm padu. Maknanya kalau awak ni maknanya gula awak dalam darah kena ada 90 dalam setiap 100 cm padu. Jika seseorang mengambil karbohidrat. karbohidrat ni sumber kepada glukosa. Jadi orang tu dah ambil karbohidrat secara berlebihan. Maknanya dia dah ambil glukosa berlebihan. Maka hormon X akan dirembiskan. Jika seseorang berpuasa pula, berpuasa maknanya dia tak makan. Dia berpuasa, maka hormon Y akan dirembiskan. Apakah hormon X dan hormon Y? Jadi kalau glukosa berlebihan, insulin dirembiskan. Kalau awak berpuasa, glukosa rendah, maka glukagon akan dirembiskan. Okay, so now kita cuba tengok apakah kelenjar yang merembiskan insulin dan glukagon adalah kelenjar Pankreas yang ni okay, Cuba kita tengok deh. Apa fungsi insulin Insulin ni adalah untuk Mengurangkan aras glukosa darah ha, Jadi cikgu beritahu setakat tu Mengurangkan aras glukosa darah Maknanya menurunkan aras glukosa darah Tak di tinggi Tak di tinggi ha, Jadi dia menurunkan aras glukosa darah Dan dia akan tukar glukosa berlebihan Dia kena ada syarat perkataan lebih ni mak apa cikgu kalau tak ada lebih? Kalau tak ada lebih dengan eh, kalau tak ada glukosa berlebihan, glukosa tu akan dibakar saja. Glukosa tu akan dibakar ataupun dioksida. Kita tak panggil bakar deh. Cikgu suka guna bakar sebab cikgu nak sorok nampak kaitan dia bila bakar maknanya kena ada gas oksigen. Maknanya glukosa akan dioksidakan untuk bekalkan tenaga. Sebab tu kalau orang yang diet dia memang betul-betul kira kalori dia makan berapa sebab dia nak pastikan glukosa dia tu tak lebih. Jadi orang diet ni dia akan makan cukup-cukup je glukosa sebab glukosa itu akan terus dioksidakan untuk bekalkan tenaga kepada dia. Tetapi kita ni tak macam tu kita akan makan glukosa berlebihan. Jadi insulin akan dirembeskan untuk menukarkan glukosa berlebihan menjadi glikogen dan simpan di hati. Dia akan okay, tukar-tukar-tukar jadi glikogen simpan hati. Tukar-tukar-tukar-tukar glikogen simpan di hati. Okey, so apa jadi pula bila glukosa rendah sangat? Okey, glukosa rendah maka hormon yang dirembeskan ialah glucagon. Ha, deh. Glukosa rendah, okey, glukosa sangat rendah. Maka dia akan rembes glucagon yang akan menukarkan glikogen ani ha, dia akan tukar glikogen yang duduk dekat hati jadi glukosa semula. Ha ni fungsi gl okay? glukagon akan menukarkan glikogen kepada glukosa balik. Cuba awak tengok cikgu tulis. Glu, glai, gelu balik. Itu cara cikgu ingat. Glukagon menukarkan glikogen yang simpan dekat hati jadi glukosa semula jadi bila dia nak tukar glukogen uh, tu bila awak berpuasa ataupun awak diet awak mengamalkan IF intermittent fasting untuk orang yang kurus ke ada ke nak buat betul-betul nak kurus dia akan buat IF intermittent fasting iaitu dia akan berpuasa 16 jam 12 jam ataupun uh, dia panggil apa tadi omat uh, dia puasa satu hari tak makan langsung esok baru dia makan uh, semua tu menyebabkan glukosa rendah okey pernah ada keluar soalan IF ni intermittent fasting okey so jawapan dia A okey soalan tiga. rajah menunjukkan seorang lelaki sedang melakukan sauna sauna ni macam kita duduk dalam bilik beruaplah bilik beruap dan kita akan berpeluh sebab panas Okay, sebab panas. Antara berikut yang manakah merupakan gerak balas yang betul berlaku kepada lelaki tersebut. Okey, gambar ni sudah banyak dah membantu awak. Nampak bilik tu panas. Okey, jadi bila bilik tu panas, yang manakah merupakan gerak balas yang betul? Okey, so bila panas, yang pertama kita cek eh. Dia kata kelenjar peluh menjadi kurang aktif. So kita cek yang ni. Ah ha, bila panas, kita akan berpeluh. Okay, kita akan berpeluh. So kita ambil yang ni. Kelenjar peluh akan jadi lebih aktif lah. Lebih aktif untuk mengeluarkan banyak peluh. Kita akan memang berpeluh-peluh. Ha, nah, jadi kelenjar peluh akan jadi aktif untuk mengeluarkan banyak peluh. Kenapa? Sebab peluh itu menyejukkan kulit. Ha, nah, jadi A ni sah peluh. Okay, B dia kata pemvaso cerutan arterio. Okey bila panas, awak ingat benda tu panas, arterio ni ialah salur darah. So arteriol akan mengembang awak ingat gini, oh kalau panas dia akan ngembek Kalau sejuk dia akan ngecuk ha, Jadi bila panas, arteriol akan mengembang Mengembang ni kita panggil pemvasodilatan Dilation ni kembang, bukok ha, Selalu darah akan bukok Sebab apa? Sebab selalu darah tu nak bawa banyak darah-darah pergi ke permukaan kulit Darah nak bawa banyak darah pergi ke permukaan kulit sebab dalam darah tu ada banyak haba. Mari mana cikgu haba? Mari daripada pembakaran glukosa. So banyak haba-haba. Pergi ke permukaan kulit supaya dapat disingkir ke permukaan luar secara radiasi atau sinaran. Dia mudah nak keluar. Jadi sebab tu kalau awak berada di tempat panas, muka awak, kulit awak kemerah-merahan. Awak jemur tengah panas, kulit muka awak kemerah-merahan. Sebab apa merah tu? Sebab banyak darah pergi ke kulit. Jadi bila banyak darah pergi ke kulit, darah tu warna merah. Darah tu sendiri warna merah. Bila darah pergi banyak ke kulit, kulit awak akan kelihatan kemerah-merahan. Jadi kenapa merah tu? Sebab nak keluarkan haba melalui sinaran. Jadi dia kata sini ceruk. ni ni mengecuk. Ha, jadi salah. Sepatutnya penvaso dilatkan. Okey, dia kata sini otot rangka mengecut mengendur. Otot rangka, otot mengecut mengendur maksudnya pergerakan banyak. Okey, so kita tengok betul ke otot akan mengecut mengendur banyak. Okey. Otot rangka kurang mengecut mengendur. Sebab apa? Sebab kita tidak menggigil kalau panas. Uh, dah kita tidak menggigil semasa hari panas, semasa berada di bilik sauna. Mana ada ketak-ketak-ketak. Okey, jadi bila kita tak menggigil maknanya otot kurang mengecut mengendu. Kurang mengecut mengendu. Maknanya kurang pergerakan. Jadi jawapan kita ialah D. Otot erecto mengendu. So kita tengok dia. Otot erecto kurang dirangsang. Jadi bila kurang dirangsang dia akan mengendu. Aa, bulu roma akan condong macam ni. Aa, bulu roma akan condong sebab Otot erektor mengendur. Nampak ni? ni. Otot ni. Otot erektor ni mengendur. Jadi bila dia mengendur dia akan tarik bulu roma tu condong. Jadi apa jadi? Apa jadi macam ni. Dia kata lapisan udara nipis terperangkap antara bulu roma. Okey, kalau datang udara, angin, angin udara, aa, maka dia akan hilang ke persekitaran. Datang lagi angin, aa, hilang ke persekitaran. Datang lagi angin hilang ke persekitaran. Maka hanya lapisan udara nipis sahaja terperangkap. Nipis je yang terperangkap. Yang lain dah hilang ke persekitaran. Jadi haba yang duduk di bawah kulit ni disebabkan nipis je uh, lapisan udah terperangkap jadi uh, haba dapat hilang ke persekitaran dengan mudah. Jadi panas dalam badan orang sauna ni dapat dihilangkan ke persekitaran. Nah, ni beza kalau hari sejuk. Okey cuba tengok dah. Kalau sejuk sekejap eh. Kalau sejuk aa uh, bulu roma ke tegak tegak-tegak-tegak hmm, bulu roma jadi bila angin mari dia terperangkap jadi satu lapisan udara datang lagi terperangkap lagi jadi dua lapisan, jadi tiga lapisan empat lapisan, so jadi tebal ha, jadi terbentuk uh, apa? Uh, lapisan udara yang tebal jadi haba daripada badan ni tak boleh nak keluar, haba tak boleh nak keluar sebab ada lapisan udara, jadi haba inilah yang digunakan untuk memanaskan badan pada hari sejuk Tapi sebab hari itu sudah panas Duduk dalam bilik sauna pula haba memer kena keluar Jadi bila kena keluar daripada badan uh, Bulu roma adalah condong So jawapan dia D Okay soalan empat Pernyataan berikut adalah per Berkenaan pesakit yang mempunyai masalah pankreas Okay Pankreas yang berpenyakit pada pesakit X telah dikeluarkan daripada badan Jadi bila pankreas dikeluarkan daripada badan Maknanya tak ada benda ni Sini je cikgu suka potong selalu Tak ada benda ni Maknanya tak ada insulin, tak ada glukagon Apakah rawatan yang patut diterima oleh pesakit X Untuk mengekalkan aras gula yang normal ha, Jadi dia payuh dia lah nak mengekalkan aras gula Sebab apa? Dah tak ada insulin, tak ada glukagon Maknanya kalau awak makan gula berlebihan pun dia tak boleh nak tukar kalau awak gula rendah pun dia tak boleh nak tukar So macam mana caranya ialah Mengambil gizi seimbang Tak ha, Walaupun kata betul lah cikgu mengambil gizi seimbang Betul tapi kurang tepat okay, Mengambil suntikan glukosa Dia berkaitan dengan insulin Dia berkaitan dengan glukagon So jawapan yang paling tepat ialah Dia tak boleh nak control Dia tak boleh, memang tak, tak ada insulin dan glukagon Jadi Rawatannya ialah mengambil suntikan insulin dan glukagon secara teratur. So jawapan dia D. Jawapan A tu betul juga tetapi kurang tepat. Okey. Okay, soalan lima. Antara hormon berikut yang manakah membaiki lapisan endometrium uterus selepas hek berlaku. Ada dah perkataan ni selepas hek selepas haid dan dia cuma nak baiki je lapisan dinding endometrium. Jadi, aa, perempuan ni ada hormon sorry, perempuan ada kelenjar ovari. Perempuan je ada ovari. Ovari merembeskan hormon, cikgu kata cara nak ingat orang perempuan je ada ovari. Ovari merembeskan hormon orang perempuan juga. Estrogen dalam BI, Di je macam ni estrogen dieja dalam BI oestrogen dan progesteron. So tu cikgu kata ovari merembeskan hormon orang perempuan. Orang perempuan. Oestrogen dan progesteron. Okey, jadi apa fungsi estrogen? Awak ingat macam ni je. Estrogen nak beki Nak beki ke apa? E juga nak beki endometrium. Uh, dia, dia cuma nak baiki je Nak baiki endometrium selepas Mari HIG Sebab HIG ni ialah uh, Dinding uterus luluh Awak rasa tak bila awak Mari HIG tu awak nampak ketuk-ketuk uh, Itu ialah lapisan dalam Dinding endometrium yang luluh okay, Jadi dia nak baiki balik Siapa ingat gitu Estrogen nak baiki A juga Endometrium Tapi kalau P progesteron 5P Maknanya dia ni untuk progesteron untuk penebalan endometrium sebab persenyawaan sudah berlaku. Bila persenyawaan berlaku, perempuan tu dah pregnant. Bila pregnant, perlu untuk penempelan embryo. Ah, jadi progesteron ni untuk penebalan, not tebal. Kalau estrogen ni hanya untuk baiki baiki dinding tu supaya ada. Tapi kalau progesteron, nak tebar dengan bubuh selalu-selalu darah yang banyak. Okay, jadi soalan ni nak baiki lapisan, maka jawapan dia A. Okay, soalan 6, pernyataan berikut merujuk kepada suatu bahan kimia yang terlibat dalam proses fisiologi dalam badan manusia. Bahan kimia yang dirembes oleh kelenjar tanpa duktus. Kelenjar tanpa duktus ni maksud dia kelenjar macam ni je. Ha, ni rupa kelenjar tanpa duktus. Maknanya dia tak ada salur. Ha, dia tak sama macam salur darah. Salur darah ni panjik. Ha, dia kelenjar tanpa duktus maksudnya kelenjar tanpa salur. Diangkut terus oleh darah ke organ sasaran. Diangkut terus oleh darah ke organ sasaran. Dan kesannya sangat perlahan tetapi jangka masa panjang. So apakah bahan tersebut? Ialah hormon. So kita tengok buku, buku teks. Okay, sistem endokrin manusia. Sistem endokrin. Mana cikgu punya ni ni? Okay, sekejap eh. Ah, cikgu punya pen ni ngaik. Bagaimana tu? Sekejap. Kenapa dengan kau ni? Okay, sekejap eh. Sistem endokrin terdiri daripada kelenjar yang berembiskan pengutus I don't know lah why. Sistem endokrin terdiri pada kelenjar yang merembeskan pengutus bahan kimia iaitu hormon. Ha, awak kena tahu bahan kimia tu ialah hormon. Okey, kelenjar endokrin ialah kelenjar yang tidak berduktus. Maknanya kalau kelenjar endokrin yang merembeskan hormon ni dia tak ada salur. Ingat tak tadi cikgu lukis kelenjar pituitari? Macam tu je rupa dia. Ha, ni anterior, ni posterior. So dia tak ada salur. Dan hormon yang dirembes akan terus masuk dari darah. Ha, sebab tu dia tak ada salur. Sebab nanti bila dia keluar hormon, hormon ni terus masuk dalam darah. Dan darah diangkut terus ke organ sasaran. Terus diangkut ke sel sasaran yang spesifik. So jawapan dia C. Hormon. Okey, soalan tujuh. Antara berikut organ manakah yang terlibat organ manakah yang terlibat dalam pengawal aturan aras glukosa darah? Okey, jadi tadi kan Bila kalau contoh glukosa banyak maka insulin dikeluarkan. Kan glukosa banyak-banyak-banyak glukosa berlebihan insulin dikeluarkan untuk menukarkan glukosa lebih-lebih-lebih menjadi glikogen simpan dekat hati. Okey, so mana organ yang terlibat? Hati betul sebab dia nak simpan glikogen. Jantung tak sabit. Pankreas betul sebab dia nak merembeskan hormon insulin dan glukagon. Ha, dua denam tak sabit. So jawapan dia satu dan tiga. B. Boleh eh? Kalau tak faham terus tanya eh. Okey soalan lapan. Seorang penoreh getah berhadapan dengan seekor ular tedung yang sangat besar. So awak nampak dah. Oh panik ni keadaan ni ni. Panik takut. ah ha? Panik takut terkejut. So cikgu ada jadah, panik, takut, terkejut ni Apakah tindak balas yang berlaku dalam badannya Untuk menghadapi situasi yang menakutkan ini okay, So jawapan dia satu dan tiga Iaitu rembesan adrenalina bertambah Dan semua benda akan okay, bertambah Awak nampak je menurun, salah Awak nampak je menurun, awak pakuh selalu So jawapan dia satu dan tiga Okay, now cuba kita tengok kita kait dah sekarang dia nampak ular tedung. Okey, jadi awak tukar je. Mestilah reseptor deria dekat mata mengesan ular tedung. Tukar je. Okey, lepas tu dah kesan nampak ular tedung yang sangat besar mencetus impas saraf. Pas apa bawa impas saraf tu? Dibawa oleh neuron tukar eh. Kita tak guna dah neuron afren law ni dalam KSSM. So kita tukar apa ni mencetus impas saraf yang oh, ah, apa lah pen cikgu ni sekejap eh dia macam hilang tak tahu mana okey dibawa oleh neuron deria neuron deria lah sebab deria mata maka tercetus impas saraf dibawa oleh neuron deria hantar ke otak Okay, otak pun akan interpretasi dan mengintegrasi. Interpretasi tu maksudnya dia, dia terjemahkan. Oh besarnya ulat tu dan dia akan satukan maklumat ni ular besar bahaya nanti ketik mati apa semua dia akan satukan maklumat lalu menghasilkan impas saraf yang akan dihantar oleh neuron kita tukar neuron efferent ialah neuron motor pergi ke kelenjar adrenal kelenjar adrenal akan merembeskan hormon adrenalina terus masuk dalam darah jadi hormon adrenalina tu dia akan buat apa? Dia akan meningkatkan belakang, meningkatkan kedenyutan jantung, meningkatkan pernafasan, meningkatkan tekanan darah, meningkatkan pengaliran darah pergi ke otot-otot. So bila darah sampai dekat otot, darah bawa glukosa semua, kadar respirasi dan aras glukosa darah meningkat, maka bila glukosa banyak, maka peroksidaan glukosa pun meningkat. Bakar-bakar-bakar glukosa banyak-banyak, banyak tenaga terhasil untuk melawan situasi tegang dan cemas. Jadi gerak balas dia sama ada awak nak lari daripada ular itu atau awak nak lawan ular tersebut. Jadi sebab tu kita panggil sama ada lawan atau lari. Okey. Soalan sembilan. Rajah menunjukkan graf yang menunjukkan hubungan antara aras glukosa darah dengan masa. So tengok dah pukul 1 petang, 2 petang, 3 petang, 4 petang. Didapati ah, uh, pada pukul 1.30 ni, wish tinggi aras glukosa dia. Manakah yang makanan yang manakah menerangkan graf dari P ke Q? Siapa so, tengok? Eh dari P ke Q, sini glukosa tinggi. Tapi daripada glukosa tinggi dia pun diturunkan. Maknanya glukosa berlebihan ditukarkan. Jadi makanan yang manakah menerangkan graf dari P ke Q? So soalan ni makanan eh. Aa, jadi maksudnya hak kai hak mana eh daripada berkaitan dengan glukosa tinggi tu ditukarkan tiba-tiba jadi rendah dekat Q. So maknanya glukosa berlebihan ditukarkan. Maknanya insulin telah dirembeskan. Hmm, kalau kata jus orange diminum cikgu, uh, jus orange tak semestinya manis. Kalau glukosa diserap, dia kena tunjuk P saja. Ha, graf P. Tapi yang ni kita nak tengok dari P ke Q. Maknanya daripada tinggi pergi ke rendah. Maknanya glukosa sudah ditukarkan. Glukosa darah, glukosa berlebihan ditukar kepada glikogen kerana insulin dirembiskan. So jawapan dia B. Okey soalan 10. Rajah menunjukkan mekanisme suap balik negatif ke atas pengawal aturan aras glukosa darah. So nampak tak aras glukosa darah kalau uh, normal tiba-tiba tinggi dia akan diturunkan ataupun rendah uh, yang rendah sangat kita akan naikkan. Apakah proses yang terlibat dalam K? So daripada K ni awak tengok. Oh rendah glukosa sangat rendah tiba-tiba dinaikkan jadi mestilah dia melibatkan glai sorry sorry glukagon hormon glukagon nampak ha ni hormon glukagon oh alalah okey hormon glukagon um, meningkatkan balik aras glukosa darah macam mana dia tukarkan glikogen yang duduk dekat hati jadi glukosa semula So glukagon dirembeskan sebab glukosa rendah. Okey, glukagon dirembeskan sebab glukosa rendah untuk tukar glikogen yang duduk dekat hati jadi glukosa balik. So kenapa dok glu glai glu balik. Glu glai glu. Glu kagon menukarkan glikogen yang duduk dekat hati sebab rendah sangat jadi glukosa semula. So jawapan dia C. Ha, oh, ni kalau awak nampak A dengan B ni Dia sebab glukosa rendah. Dulu lagi petai lagi salah. Sebab dia kata insulin. Ha, kalau awak kata D gluko, glukagon direncat maknanya tak ada glukagon. Ha, salah juga. Okey. Soalan sebelas. Ha, yang ni ramailah. Yang ni yang tak peher-peher ni. Yang ni soalan ni. Okey. Rajah menunjukkan mekanisme kawal atur tekanan darah. Okay, katakan daripada normal, tiba-tiba tekanan darah naik, so kita akan turunkan balik jadi normal semula. Ataupun daripada normal, eh okay, normal dah ni, tiba-tiba tekanan tu rendah sangat. So kita akan naikkan balik jadi normal. Okay, pernyataan manakah betul tentang pengecutan J dan K? Dia tak royak oh, hak mana J tu apa, K tu apa. So kita pun tengok. Okay, kita akan ada dua situasi Okay, katakan contoh uh, Tekanan darah seseorang menurun Tekanan darah menurun Ok, tekanan orang normal Ialah 120 per 80 Ni normal dah, ni normal Tiba-tiba tekanan ni turung Sangat-sangat okay, Bila uh, tekanan darah ni turun Apabila kita berlaku pendarahan serius Apabila kita hmm, Apa yang cikgu kata Pendarahan serius Lepas tu kita terdehidrat Eh kita terdehidrat eh kita kurang minum air sangat-sangat kita dah kering kontang aa, maka tekanan darah kita akan turun okay, jadi dia ada satu reseptor yang mengesan mengenai tekanan darah dia ada banyak reseptor dalam badan kita ni kalau yang terlibat dengan tekanan darah ialah baru reseptor dan baru reseptor ni dia duduk dekat aorta aorta ha, tu ingat salur darah paling besar dan arteri karotik uh, kurang dirangsang. Ada orang tanya soalan cikgu ke tu? Ada orang typing ke? Alia Ataupun ada orang uh, uh, yang raise hand ke? Cikgu bunyi macam ada macam mesej masuk. Salah teke cikgu. Uh, salah teke, okey. Jadi uh, dia pun mengesan uh, apa ni bahawa berlaku penurunan tekanan darah. Jadi dia akan hantar ke pusat kawalan kardiovaskular yang terletak dekat medula oblongata. Medula oblongata ni duduk dalam otak awak. Cuma dia tak pergi dekat cerebrum sebab benda ni tak payah mikir. Jadi dia cuma hantar dekat medula oblongata. Tetapi medula oblongata kurang dirangsang. Dia hantar juga cuma kurang dirangsang. Jadi apa yang dia akan buat ialah arteri akan mencerut. Ha nak cikgu mencerut. awak oh, nampak apa dak? Ha sikit je dia buka. Kalau hak ni nampak apa dak? Luahnya. Ha luas. Yang ni kecil je. Ha kita panggil pemvaso cerutan. Maknanya dia cerut arteri tu. Dia cerut ke hak kecil. Jadi bila cerut makin kecil ini menambahkan rintangan kepada pengaliran darah dalam salur darah. Jadi darah akan kata nak lalu, nak lalu. Sedangkan Aa, ruang tu kecil saja. Jadi bila darah duk tekan-tekan nak lalu, maka tekanan darah akan naik semula. Kan tadi kita kata tekanan darah orang ni gendoh. Jadi bila darah duk tekan-tekan nak lalu, tekanan pun naik. Begitu juga dengan pengecutan otot kardium. Ah, tadi otot otot jantung slow je mengecut mengendur mengecut mengendur perlahan tapi sekarang sebab dia nak naik balik tekanan maka pengecutan otot kardium berlaku lebih kuat cecuk kendur cecuk kendur cecuk kendur tekanan darah akan ditingkatkan kembali ke julat normal so kita check nah ha, j ni okay. so kita ambil situasi k lah rendah k ni rendah kita nak naik balik So kita tengok betul tak cikgu buat? Oh jadi otot kardium kena meningkatlah pengecutan pengendur dia kena kecup kendur, kecup kendur. Sebab lo ni tekanan darah rendah. Kita nak naik, kita nak naik balik. So otot kardium kena mengecut mengendur lebih cepat. Otot licin pun kena mencerut. Meningkatlah pencerut terio tu. Okay. Kemudian kita pergi yang ni pula. Okay apabila tekanan darah seseorang meningkat. Ha, ni tinggi sangat ni. Mungkin dalam 170 per 95 tinggi dia ni. Okay, bila tekanan darah meningkat? Apabila kita buat aktiviti cergas atau kita stres. Bila kita stres, tekanan darah kita akan naik. Juga akan dikesan oleh baru reseptor yang terletak dekat iota dan arteri karotid. Arteri karotid ni ialah salur darah arteri nak pergi ke kepala karotik ni kepala otak awak. So sebab tahu dengar bila orang itu stres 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 stress uh, pembuluh darah pembuluh darah ni arteri lah. Arteri yang nak pergi ke otak pecah dan orang tu koma atau mati. Okey. Uh, jadi uh, dia akan dikesan oleh baroreseptor yang terletak dekat iota dan arteri karotik. Ha, lepas tu dia akan hantar maklumat tu ke pusat kawalan kardiovaskular di medula oblongata. So macam mana cara dia nak baiki? Dia akan buat mekanisme suat balik negatif iaitu awak bayang ni tekanan darah naik tinggi sebab salur darah awak mencerut. Dia nak baiki balik. Jadi bila dia nak baiki dia akan bukuk salur awak ni. Dia akan bukuk salur darah iaitu kita panggil pembasodilatan. Dilation maksud dia kendur. Dia akan kendur dia bukok salur darah maka kurang rintangan darah boleh lalu dengan aa, dengan lancar tak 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 kecil dah salur darah ni ah besar so darah boleh lalu dengan lancar yang kedua pengecutan tak di bila kita stres pengecutan kendor, pengecutan kendur pengecutan kendur ni laju tapi lah ni bila dia nak turun balik pengecutan otot kardium yang lemah berlaku tekanan darah yang tinggi tadi sudah diturunkan kembali normal. So kita pun check J ni tinggi. Okay, jadi bila J tinggi, maka kita nak selo balik uh, menurun pada otot kardia kan? Kecuk kendur menurun dan begitu juga otot licin pun kendur juga. Okay. so jawapan paling tepat ialah B. Eh uh, kalau awak kata singa D tu menurun meningkat, meningkat menurun, dia tak boleh macam tu. Dia kena Uh, apa ni kalau tekanan darah tinggi kita nak turun kalau tekanan darah rendah kita nak naik kau pilih tu je sebab tu je kata soalan ni dia kena baca molek dia kena baca pada jawapan tu pilihan dia yang paling orang kata apa sempurna yang tepat so jawapan dia B okey soalan 13 rajah menunjukkan hubungan antara kelenjar pituitari dan kelenjar tiroid ni kelenjar pituitari kelenjar pituitari ni ialah kita panggil kelenjar paling utama. Kelenjar utama sebab dia merembiskan banyak hormon dan hormon dia pula akan merangsang kelenjar lain untuk rembis hormon lain. Oh, pehe ko. Hormon yang dirembiskan tu akan merangsang kelenjar ni untuk hasil kehan ni. Ha, dia panjang cerita. Kelenjar pituitari merembiskan TSH hormon perangsang tiroid hormon ni dia akan rangsang kelenjar tiroid sebab tu nama dia hormon perangsang tiroid so dia akan rangsang kelenjar tiroid okay, dia akan rangsang kelenjar tiroid kelenjar tiroid merembiskan thyroxine ha dah dia macam oh kata apa, macam apa eh okey panggil macam postman lah eh. kalau kita nak kat ke kita nak kat itu tapi kita guna postman untuk royak kat itu ha, so samalah kelenjar pituitari merembeskan TSH, hormon perangsang tiroid. Hormon perangsang tiroid merangsang kelenjar tiroid. Kelenjar tiroid pun jadi terangsang dan merembeskan hormon tiroksina. So apakah hormon X? Hormon perangsang tiroid. Boleh. Apa hormon perangsang tiroid tu untuk apa cikgu? Aa, peran hormon perangsang tiroid ni untuk rangsang tiroid lah fungsi dia TSH untuk rangsang tiroid untuk merembes tiroxina okay, Soalan 13 Seorang individu yang sehat Mengambil sajian makanan Mengandungi kanji oh, Kanji ni glukosa lah kak okay, Kanji ni ada dalam nasi Dalam tepung okay. Antara berikut Graf yang manakah menunjukkan perubahan Bagi aras glukosa dan insulin Oh dia suruh kait dengan insulin So jawapan paling tepat ialah C. Apa C cikgu? Okey. Bila dia makan kanji, glukosa banyak, insulin dikeluarkan, glukosa akan rendah balik. Sebab apa? Sebab bila awak makan kanji banyak, maka kek kata dah dekat insulin akan dirembiskan okey? Insulin rembes untuk tukar glukosa lebih kepada glikogen. Cikgu buat apa tak ambil A sebab A ni dia tukar dah tapi dia jadi malar. Ha dah. Kita tak say malar ni. Ataupun uh, sorry kita kena tengok benda ni dah. Sorry dah. Kita oh, cikgu lupa ada ada benda ni. Okay. Um, kejap eh. Glukosa ni yang yang straight. So kenapa apa tak? Bila insulin dikeluarkan juga kerana glukosa tinggi maka glukosa pun rendah. Kalau awak kata jawapan B, awak tengok okay, deh. Glukosa tinggi, insulin rendah. Salah. Glukosa rendah, insulin tinggi. Salah. Dia mesti glukosa tinggi, insulin pun tinggi. Okey, glukosa tinggi, insulin tinggi. Betul jawapan A ni, tapi awak cuba tengok. Straight ni glukosa tinggi, tapi insulin ni lambat nak naik ni. Dia sepatut kena dua-dua sama-sama tinggi. So hak ni lah paling tepat. Jawapan dia C. Dia kena pandai tengok graf ni. Dia katakan contoh ni. Sekejap ni eh, cikgu sapu. Takut aku tak nampak jawapan A. Sekejap. Cuba tengok balik. Nampak? Ni insulin. Ni glukosa tinggi sepatut tapi graf tu tunjuk sekejap eh dia tak boleh dia very sensitive kuasa tinggi sepatut insulin kena tinggi dah tapi ni insulin baru nak naik ha, dia tak boleh lah dia salah di situ jadi kena pandai tengok graf jadi maknanya kuasa tinggi je insulin pun tinggi selalu okey Lepas ha. tu kalau tengok graf C tu, insulin dulu lagi tinggi sebab ah, ha, dia kena pilih yang paling tepat. Kalau A tu glukosa tinggi dulu Barulah insulin nak tinggi Dia tak boleh gitu Okey seterusnya soalan 14 Rajah menunjukkan sistem endokrin manusia ha, Masih lagi soalan pankreas Aku kata banyaklah soalan pankreas ha, Memang sebab uh, Dia soalan SPM ni dia akan ambil uh, Orang kata gapa eh um, bukanlah maksudnya kebanyakan soalan SPM ni dia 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 suka soal benda yang sama Jadi um, orang kata ke apa eh? Sebab tu kalau kita tengok soal SPM ni Dia lebih kuria je okay, Rajah menunjukkan sistem endokrin manusia X apakah yang akan berlaku Jika organ X gagal berfungsi Okey jadi X tu apa? X tu insulin Okey X tu ialah insulin X tu ialah insulin eh, Sorry X tu insulin X tu ialah pancreas Jadi pancreas gagal berfungsi Jadi cikgu pakar selalu Oh maknanya tak ada insulin Tak ada glukagon jadi bila tak ada insulin, tak ada glukagon, awak carilah yang mana-mana berkaitan. Kalau kadar metabolisme menurun, salah ni tiroxina Suhu badan meningkat, salah juga. Isi padu air kencing, ha, tak kait, itu ADH. Jadi dia berkaitan dengan glikogen tidak dapat ditukar kepada glukosa sebab glukagon. Boleh? Bolehkah? Eh, sebab kalau tak ada glukagon, glikogen yang duduk dekat hati, tidak dapat ditukar jadi glukosa semula. Okay. So jawapannya mungkin dia ambil insulin, mungkin ambil glukagon. Soalan ni dia boleh main hak tulor je. Okay soalan lima belas. Rajah menunjukkan kelenjar endokrin manusia. So kalau hak duduk di leher yang ni lah. Ha. Iaitu uh, kelenjar thyroid merembiskan hormon tiroxina. Apakah fungsi hormon yang dirembiskan oleh K? hormon dia ialah hormon tiroxina. Ha, jadi mengurangkan tahap gula bersabit dengan gula salah ni pankreas. Meningkatkan resapan semula garam ni aldosteron. Mengurangkan pertumbuhan perkembangan tisu ni GH. Ah ha, nampak. Dia kena sepatut duduk epal otak awak dah belako-belako. Uh, fungsi hormon ni. Ah ha, ni pula aldosteron kalau garam. Kalau serapan semula air ADH. Ha, jadi berkaitan dengan ni ialah meningkatkan kadar metabolisme. So jawapan dia B. Okay, nombor 16, kekurangan sesetengah hormon dalam orang dewasa merendahkan kadar metabolisme, meningkatkan berat badan. Apakah hormon yang menyebabkan gejala ini? So hormon itu ialah tiroxina. Jadi kita tengok deh. Hypo ke hyper? Okey, kita tengok sesar deh. Orang dewasa akan mengalami hipotiroidism. Hipo-hipo ni rendah iaitu rembesan tiroxina yang tidak mencukupi. Hipo-hipo ni rendah. Okay, jadi orang dewasa akan mengalami sindrom yang kita panggil hipotiroidism. T Tiroid rendah. Hipotiroidisma. Simptom dia termasuklah kadar denyutan jantung perlahan Sebab apa? Sebab dia bakar glukosa perlahan Jadi dia cuma perlu sedikit je oksigen Jadi kadar denyutan jantung perlahan ha, Jadi bila dia kurang pembakaran dia jadi sejuk lah Dia tak panas Sebab kurang pembakaran glukosa jadi dia amat sensitif terhadap kesejukan Dia mudah sejuk Lepas tu sebab tak cukup glukosa, tak cukup tenaga dia jadi letih dan dia tak membakar glukosa jadi bila dia makan sikit pun berat badan dia mudah meningkat. Ha, jadi jawapan dia B tetapi untuk sindrom hypothyroidism. Okey. Apa jadi kalau orang tu hyperthyroid pula? Awak ingat hyper hyper ni tinggi pekat. Maknanya sangat banyak tiroxina. Hyper hyper ni pekat semane pekak tu banyaklah. Ah ha, rembesan tiroxina terlalu banyak. Jadi bila rembesan tiroxina terlalu banyak, ni ha, dia punya kelenjar tiroid ni sangat-sangat aktif. Sangat aktif sampai dia jadi besar. Kelenjar tiroid ni sangat aktif sampai dia jadi besar. Jadi dia akan rembes tiroxina banyak sebab dia aktif. Jadi apa sahaja yang dia makan dia akan bakar, bakar. Ha, okay, fungsi sina tadi untuk meningkatkan metabolisme. Jadi pembakaran glukosa pun meningkat. Jadi bila dia bakar semua berpeluh sangat banyak ha, tidak tahan panas sebab panas sangat dia bakar semua tu. Lepas tu kerak buang air besar, hmm. dia jadi takut. Kadar denyutan jantung dia cepatlah meningkat sebab dia nak bakar glukosa tu. Dia perlukan banyak darah. Darah membawa oksigen banyak. So makan bakar. Makan bakar lama-lama dia mudah kehilangan berat badan dan kelenjar tiroid akan membesar sebab sangat aktif. Okay, so jawapan dia B. Okey soalan 17. Graf dalam rajah di bawah menunjukkan perubahan dalam suhu badan seseorang untuk suatu tempoh masa. Dalam tempoh waktu yang manakah otot rambut mengendur? So kena ingatlah, lah oh, kalau otot erecto mengendur ni sebab panas Jadi apa tengok lah mana kalau suhu panas sebab sini ni graf suhu ha, Ni suhu oh 35.5 Kalau dia kata ni ni 37 normal So mana suhu panas paling tepat Kalau awak ambil B dia rendah Kalau ambil B C dia rendah Kalau ambil D lagi teguk dia sejuk ha, So suhu A apa suhu A sebab tadi cik kata dia, bila sesana keadaan tu panas otot erektor mengendur bulu roma akan condong ha jadi jawab dia A okay, soalan 18 rajah menunjukkan suatu kelenjar endokrin ha kelenjar apa kelenjar pituitari so ada dalam buku teks ni dia tunjuk gambar ni anterior di bahagian depan ni posterior So tugas awak ialah awak kena tahu Kalau anterior ni Dia merembeskan lima hormon ni Kena tahu fungsi dia Kalau posterior dia merembeskan ADH dan oksitosin Okay sekejap dah Sekejap dah Okey, jadi apakah yang akan berlaku sekiranya X gagal berfungsi? Awak pun kena cari berlaku lah. ADH ke, ositosin ke, LH ke, GH ke, ACTH ke, TSH ke, FSH. So, kalau awak kata kadar metabolisme menurun, ini ialah tiroxina, tak sabit. Kandungan protein plasma dalam darah berkurang, tak sabit. Aras gula uh, mesti dah kelenjar uh, pancreas sebab insulin, tak sabit. Jadi penyerapan semula air, ADH. Okey, sebetul. So Okey, penyerapan semula air dari tubuh ginjal berkurang sebab dia kata kelenjar ni gagal berfungsi. So jawapan dia D. Soalan 9 Dalam suatu perlumbaan suhu badan seorang mula meningkat. Jadi awak kena rujuk tentang panas. Suhu panas. Apakah perubahan yang berlaku untuk mengembalikan suhu badan ke aras normal? nak balik semula ke normal maka bila kita panas tadi cik kata dah kita akan berpeluh dengan banyak kelenjar peluh akan jadi aktif mengeluarkan banyak peluh. So kita tengoklah oh kadar perpeluhan banyaklah sebab dia nak sejuk balik suhu badan. Sebab bila awak buat aktiviti cergas awak akan berpeluh kerana panas. C D. Hak ni salah dulu petang lagi salah. So awak akan tinggal jawapan C dengan D. Okay arterial afferent arterial afferent. Ingat gini, bila panah benda tu akan ngembel. Ngembel-ngembel ni dilation. Bukan ceruk. Ceruk ni dia jadi kohol kecil. Sebab sejuk kat kecil lah. So jawapan dia D. Okay, eh? okay dan soalan last untuk objektif. Antara berikut yang manakah merupakan faktor fizikal yang perlu dikawal untuk mengekalkan persekitaran dalam. Okay, jadi untuk kekal ke persekitaran dalam ni Kita panggil homeostasis Homeostasis ialah Pengawal aturan faktor fizikal dan faktor kimia Supaya sentiasa berada pada julat normal Jadi bila berada pada julat normal Sel dapat berfungsi dengan optimum Jadi dia ada dua faktor Faktor fizikal dengan faktor kimia Faktor fizikal yang perlu dikawal ni ialah Faktor suhu faktor suhu, tekanan osmosis aa, dan tekanan darah. Dia nak apa? Dia nak faktor fizikal ke? Okay. So, awak cek salah. Suhu ada. Ha, tu, tekanan osmosis tak ada. Tekanan darah tak ada. Oh, jadi mak yang lain semua ni gapa? Ni kimia, kimia, kimia. Bapa cik kata kimia. Gula, garam, ha, pH ni asid. Ha, so, benda-benda tu ialah uh, asid dengan alkali. Jadi semua-semua ni ialah kimia. Ingat kita fizikal ni suhu, apa, uh, tekanan osmosis dan tekanan darah. Jadi jawapan dia B. Uh, soalan ni soalan direct je. Okay, insya, uh, kita masih ada masa. So insya Allah cikgu akan cuba pergi sampai soalan struktur. Asid kita kena gelah Okay, soalan satu. Rajah menunjukkan sebahagian sistem endokrin manusia namakan hormon S. Awak tengoklah. Ni kelenjar pituitari. Merembiskan hormon S gimana pergi dekat kelenjar tiroid dia kena kita ni pandah tengok uh, stimulus lah stimulus awak so, awak pun tengok oh, hormon S ni nak pergi ke kelenjar tiroid bermaknanya hormon TSH hormon perangsang tiroid pergi ke kelenjar tiroid nyatakan fungsi hormon S dia tanya tentang apa fungsi hormon TSH semerangsang so, kelenjar tiroid untuk merembes hormon tiroxina Direct je soalan ni. Okay. Terangkan proses yang berlaku kepada sel-sel badan apabila Q dirembeskan. Okay. Apa tengok? Oh ni kelenjar tiroid. Merembeskan Q. Q ni ialah tiroxina Ah ha, tiroxina ni dia akan merangsang sel-sel badan buat apa? Jadi soalan tanya terangkan proses yang berlaku kepada sel-sel badan apabila tiroxina dikeluarkan. Jadi bila tiroxina dikeluarkan, ha, maka meningkatlah kadar metabolisme, kadar metabolisme meningkatkan pembakaran glukosa untuk membebaskan tenaga. Pembakaran ni berlaku dekat sel-sel badan. Awak dah belajar dah lepak tujuh tingkatan empat. Awak dah belajar dah pasal respirasi. Respirasi-respirasi ni ke apa? Pembakaran glukosa, pengoksidaan glukosa untuk hasilkan tenaga, sapa buat sel-sel badan. Bakar-bakar ni ke apa? Kadar metabolisme. Okey. B, rajah menunjukkan kesan ketidakseimbangan rembesan hormon Q. Ha, nampak tak jadi bekok. Kelenjar tiroid dia membesar. Terangkan bagaimana keadaan ini berlaku bila pekat terangkan awak ikut, ikut sifir cikgu. Eh cikgu rasa kalau awak ikut uh, formula cikgu apa, kenapa, kesan akibat untuk jawab trial insya Allah awak akan kutik dua-dua-dua markah. Eh okay, so apa? Apa ni? Awak pun tengok eh apa kat DNA ni siapa dia jadi bekok ni? rembesan tiroxina terlalu banyak. Ha, tiroxina sangat banyak. Maknanya kelenja tiroid jadi sangat aktif. Okey. Kenapa dia jadi besar? Tak ada. Sekejap eh. Okay, jadi ah uh, kelenjar tiroid ni bila dia sangat aktif uh, dia akan membesar 2 hingga 3 kali lebih besar daripada saiz asal jadi kesan akibat dia bila dia membesar sangat-sangat maka panahlah dia akan membakar glukosa tu banyak metabolisme ni sangat tinggi nah deh metabolisme sangat tinggi pembakaran pun sangat tinggi jadi dia akan berpeluh akibat dia bakar semua tu. Jadi perpeluhan berlebihan, kadar denyutan jantung sangat cepat, tidak tahan panas sebab bakar semua, kerap buang air besar, takut dan mudah kehilangan berat badan. Okey. Okey, apakah rawatan yang boleh diberikan kepada individu ini? Awak boleh Google, tetapi cakap kata Google tu ambil daripada sumber perubatan. Jangan ambil daripada tabloid. Okey, jadi rawatan untuk orang yang ada masalah Uh, apa uh, rembesan apa ni kelenjar tiroid membesar ramai orang ada masalah ni deh uh, tapi biasanya perempuan ni kita tak nampak sebab dia pakai tudung okey jadi rawatan dia ialah uh, pemberian ubat beta blocker uh, ubat anti thyroid uh, berdasarkan bacaan paras hormon tiroxin pesakit dan yang biasanya uh, ni yang ramai ni lah cikgu dayang menjalani C ni ah cikgu Nani pun menjalani C ni juga iaitu terapi radioaktif iodin. Ah, dia ambil guna bahan radioaktif iodin. Kerana radiasi ini akan menyebabkan kematian sel pada kelenjar tiroid menyebabkan penghasilan hormon tiroxina berkurangan. Orang yang ada menjalani rawatan radioaktif iodin ni dia akan kurung dia akan okay bagi market iodine ni dan dia akan okay kurung dalam bilik yang orang kata apa bilik yang isolate bilik yang terpisah daripada orang lain. Sebab apa? Sebab bila dia ambil radioaktif, orang lain tak lagi dekat dia sebab dia ada bahan radioaktif. Ha, dah. Sebab tu C ni dia kena kurung dekat tak silap cikgu dekat uh, dekat uh, tempat kanser negara tu. Dia ada bangunan dia banyaklah dia macam Uh, kalau you all nak tahu, you tanya cikgu Nani lah, teacher Nani ataupun teacher Dayang. Eh, dia orang ambil ni terapi radioaktif iodine. Okey, seterusnya soalan C. Rajah menunjukkan kanak-kanak yang berada di kawasan salji, so awak kena rujuk notan ni. Okey, terangkan soalan ni dia, dia, dia direct. Dia, dia tak say secara umum. Dia terus kata dia nak terangkan gerak balas otot erektor. So you cari ni lah. Terangkan gerak balas otot erektor kanak-kanak berada di kawasan sarji. Jadi kita ialah otot erektor dirangsang untuk mengecut. Jadi bila mengecut bulu roma menegak. Jadi bila tegak-tegak-tegak macam ni lapisan udara tebal terperangkap. Uh, lapisan udara tebal terperangkaplah. Ah uh, tebal tebal tebal. So lama-lama lapisan itu akan bertindak sebagai penebat untuk menghalang kehilangan haba. Haba tak boleh nak keluar. Haba itulah digunakan untuk memanaskan badan semasa sejuk. Dia tak arterio ke otot rangka. Dia terus cakap dia nak gerak balas otot erektor. Okey soalan D. Rajah menunjukkan organ-organ yang terlibat dalam mekanisme pengawal aturan tekanan separa karbon dioksida dalam darah. Di manakah terletak pusat kawalan respirasi? Ha, ni soalan direct. Medula oblongata. Ha, soalan ni ramai pelajar tak nak buat. Banding bezakan kesan tindakan organ P dan kesan organ Q dalam mengawal atur tekanan separa karbon dioksida dalam darah. Jadi kita bila sebut banding beza, kita kena cari persamaan dulu. Jadi persamaannya kedua-dua tindakan P dan Q ni membantu mengekalkan homeostasis. Eh deh, dia nak bantu kekal keseimbangan dalam badan. Yang kedua, kedua-dua aktiviti pengecutan dan pengenduran P ke Q ke bila dia kecut kendur kecut kendur aa, tujuan dia ialah untuk menghembus banyak gas karbon dioksida keluar daripada peparu. Betul ke? Ha, hak ni kecuk kendur, kecuk kendur. Hembus karbon dioksida. Yang ni tolong bawa karbon dioksida keluar. Okey. tu persamaan dia. Perbezaan dia ialah bila nak, ke, nak keluarkan gas karbon dioksida tu kadar pernafasan meningkat. Organ Q, kadar denyutan jantung meningkat untuk keluarkan gas karbon dioksida. So beza dia lah Hak ni kadar penafasan Bila dia kecil kendur dia akan menyebabkan kita akan Kadar penafasan kita meningkat Siapa hak nak tolong bawa tu? Ha, kadar denyutan jantung ni kat sebab dia akan pam-pam darah Darah tu akan bawa karbon dioksida Okay lagi Lebih banyak pertukaran gas berlaku Sebab kecil kendur organ penafasan tu untuk Tukar gas tu, keluarkan karbon dioksida Tapi kalau organ Q jantung ni lebih banyak darah mengalir. Jadi kohor cepat darah mengalir, kohor banyak darah tu mengangkut karbon dioksida diangkut. Kalau hak ni lebih banyak karbon dioksida dihembus keluar. So tolong luntik nuk lah yang ni. Sebab ramai tak boleh jawab ni. Okay so cikgu dah habis. Um, untuk esay tu um, mungkin cikgu nak kutik lah. So jadi siapa-siapa yang belum siap gunakan peluang ni sampai sepuluh setengah kalau tak siap eh insyaAllah uh, maybe selasa cikgu akan kutip lah ataupun cikgu akan kutip semasa kelas fajar. So esok fajar kelas lima bina tolong bawa esay untuk soalan ni. Eh? Cikgu tak saya bincang sebab cikgu nak tengok cara awak menjawab. Jadi tolong bawa untuk lima bina esok uh, hari selasa lima apa eh lima ilham Rabu lima syifat. Cikgu akan kutip masa tu cikgu akan semak. Okey, ada apa-apa nak tanya setakat ni? Tak ada, cikgu. Okey, so kalau tak ada, cikgu rasa so cikgu boleh stop awal, habis awal. Aa, dan cikgu akan hantar contoh jawapan ni. Okey. So kalau tak ada, kita boleh stop sini. Siapa yang tak siap esay, boleh siapkan. Jangan ada yang tak siap. Tak siap, cikgu potong 10 markah. Tryer. Okay. Okay. So kita jumpa esok untuk Fajar lima bina. Okay. Assalamualaikum. Yang baru masuk tu tulen teknok deh. Arahan. Apa ni bukan arahan. Ingatan cikgu awal-awal tak. Cikgu tak akan ulang deh. Ha, cuba tanya apa yang cikgu bagi tahu. Berita hangat-hangat lagi. Okay. So kalau tak ada apa-apa boleh left lah. Okay. Assalamualaikum. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, Ibu. Terima kasih, Ibu. Terima kasih, Terima kasih cikgu. Sama. Cikgu. Cikgu.